Berapa bulan dah ni kandungan ni beranak ni? 8 bulan, 7 bulan. Nak? Mati. Meninggal dunia, mati. Wajib berapa? Wajib pak-pak. Wajib mandi, wajib kapal, wajib semaya, wajib tanah. Nak? Dah kalau beranak, bawah pada 9 bulan. Orang panggil berapa? Tu baru orang panggil siqtun, guguran. Keguguran. Maka tengok, kalau ada tanda hidup, yakni bergerak atau bersuara, maka wajib kena semaya, wajib kena tanah. Nak? Dah kalau cukup sifat, sekujur tubuh. Ada dua kaki, dua tangan, kepala, mata, mulut, telinga. Tapi lahir tu senyap dah. Tak ada tanda hayat. Tak ada suara, tak ada nak bergerak. Wajib berapa kali? Wajib mandi, wajib kapal, wajib tanah, tak wajib semaya. Nak? Dah kalau lahir tu, beranak tu bawah pada nebula yakni siktun keguguran. Tapi tak cukup belaka. Putung je tangan, putung je kaki. Mata pun tak ada. Kepala pun berapa nak ada ya. Ha? Tak wajib belaka-laka sunat buku tanah. Ha tu. Nak? Lepas tu tak kena tanya dah lah. Nak tu ni? Ha tu. Allahu Akbar. Bih situ. Keduanya daripada 6 sebab. Nak? Wajib mandi sebab keluar mani. Mani.